Halo, apa khabar belako? Aku berada di Athens. Athens di Greece lah. Capital of apa tu? Negara Greece ni. Tengok belakang tu, belakang tu. Tu ialah Acropolis. Sejarah 3400 tahun dahulu. Ada Acropolis, tamadun barat lah orang putih. Okey, tengok tu. Tengok Acropolis kat atas tu. Iaitu UNESCO World Heritage ya. Kat atas tu. Di sini ialah Monastiraki. Okey. So tempat-tempat orang shopping, jalan, free market, wet market. Ada belakang kat sini. Okey, so boleh jalan, ada nak suka pergi harok pun dekat kat sini. So itulah. Tu. Okey, thank you.